lebih daripada 1000 tempat di dalam Al-Quran, sehingga akan disebut oleh para ulama yang mentadabbur Al-Quran seperti Syekh Dr. Fuad Baqi di dalam kajian kepada indeks Al-Quran. Mereka menyebutkan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala apabila menurunkan Al-Quran, matlamat utama kepada penurunannya ialah mengajak manusia beriman kepada hari kiamat. Maka akidah yang terbesar yang dibawa oleh Nabi SAW dan para salafus salih yang begitu terang dan begitu jelas ialah akidah mengajak kepada keimanan dan keyakinan wujudnya akhirat. Dan akidah yang mengajak tuan-tuan dan perempuan termasuk diri saya dan keluarga saya supaya memahami bahawa dunia ini cuma sementara dan tidak bermakna, iaitu akidah yang mengajak kita semua untuk memahami bahawa kehidupan kita di dunia ini cuma sementara dan sebagai pengembara. Itulah akidah yang paling besar yang disebut oleh Imam Al-Ajuri, akidah yang cukup besar yang ditekankan oleh Imam Ibn Katsir, Al-Imam Al-Qurtubi dalam kitabnya At-Tazkirah, Al-Imam Ibnul Jauzi dalam Sifatus Safwah, di dalam huraian kepada mesej utama yang dibawa oleh nubuwah Nabi SAW ialah mengajak manusia kepada kehidupan di hari akhirat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Ibnu Majah, qala Nabi SAW dengan sanad yang sahih, mali walidunya, mali walidunya, apa artinya dunia ini bagi aku, kata Nabi SAW, ma ana wad dunya, dan apa pula kepentingan aku kepada dunia, innama masali wa masalud dunya kamasali rakibi, sesungguhnya perumpamaan aku dengan dunia ini seperti seorang rakibun, seorang pengembara, kamasali rakibi zalla tahta syajaratin summa raha wa tarakaha. Kata Nabi SAW dalam hadis riwayat Ahmad, apakah nilainya dunia kepada aku, kata Nabi? Apakah hubungannya dunia dengan aku, kata Nabi? Perumpamaan dunia itu seperti seorang pengembara yang akan datang, lalu dia berjalan di satu perjalanan dan melihat ada sebatang pohon yang rindang, lalu dia berteduh di bawah pohon tersebut mengharapkan bayang-bayang melindunginya daripada panas. Kemudian setelah itu dia akan beredar daripada pohon tersebut, watarakaha, dan meninggalkan pohon tersebut. Begitulah perumpamaan Nabi SAW terhadap dunia ini, bahawa ia adalah tempat rehat yang sementara dan tempat beramal. Dan berkata Nabi SAW dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim bin Hajjaj An-Naisaburi, Imam Muslim bin Hajjaj, pengarang kitab Sahih Muslim, murid kepada Imam Al-Bukhari, meninggal dunia pada tahun 261 Hijrah. Di dalam hadis yang sahih yang dikeluarkan oleh beliau dengan sanad daripada Abi Hurairah, qala Nabi SAW, wallahi mad dunya fil akhirati mislu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu hazihi wa isyara Yahya bisababah. Nabi ambil dengan jari dia, ibu jari,
bisababah, dengan jari telunjuk. Lalu Nabi SAW fil yammi, Nabi kata ambil jari telunjuk dia, lepas tu celup dalam air. Falyanzur bima tarja'. Kata Nabi SAW, wallahi ma dunya fil akhirah, tidaklah dunia itu kalau dibandingkan dengan akhirat seperti seseorang ambil jari telunjuk dia, celup dalam air, fil bahri, celup dalam air laut, fil yammi, lautan yang luas, falyanzur bima tarji', lalu dia lihat pada jari telunjuk dia banyak mana air atau air yang melekat pada jari dia. Demikianlah perumpamaan Nabi SAW dunia dibandingkan dengan akhirat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, akidah yang dibawa oleh Nabi SAW, akidah yang lurus, akidah yang disebut sebagai haza sirat, inilah jalan, jalan yang lurus. Haza sabil, inilah sabil. Wa hazihi subul, dan bukan jalan yang penuh bersimpang siur. Akidah itu ialah akidah orang-orang yang bertauhid dan bertawakal kepada Allah dan tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu, dan tidak menjadikan tujuannya melainkan akhirat dan keredaan Allah. Tuan-tuan dan puan yang dikasihi sekalian, dalam bahasa mudah saya simpulkan kepada tuan-tuan, bukan semestinya kita bila kita sembang tentang akidah yang sahih itu mesti akidah A, B, C dan D, siapa hafal dia akidah sahih. Bukan. Akidah yang sahih ialah orang yang mengikuti jalan hidup Nabi SAW dan beriman kepada Allah dan Rasul, dan dia sanggup mati kerana Allah dan Rasul demi percaya dengan apa yang dijanjikan oleh Allah dan Rasul. Itulah akidah yang sahih. Dia simple dan mudah, dia tak berbelit-belit.